السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إذن الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم ولم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق والخاتم مع وعلى آله حق قدره وقدره سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Eh hey, tuan petang ni kita nak bincang tentang satu lagi elemen atau unsur kemudaratan yang terdapat di dalam biskut dan roti, yakni makanan atau produk makanan yang dibuat daripada tepung gandum. Eh? Dan juga uh, sebenarnya uh, uh, produk bakery atau biskut yang dibuat daripada gluten free punya produk ataupun bahan, sama ada daripada beras ke tepung jagung, tepung ubi, kan, oats, kan, uh, quinoa, kan, kan, menggunakan uh, untuk menghasilkan biskut, crackers, roti, kan. Biasanya dia ada taruh minyak sayuran. Eh? Ha, satu lagi element, eh? hari tu kita dah bincang ada lima ke enam uh, ingredient ataupun elemen ataupun bahan-bahan yang ada dalam uh, produk makanan berasaskan tepung gandum. So hari ni kita nak bincang tentang satu lagi elemen ya. Yeah, tak sempat nak bincang semua itu kan. 30 minit. Jadi satu lagi elemen yang sebenarnya juga memberi kesan mudarat kepada tubuh, mengganggu metabolisme sel, metabolic cell mengganggu keseimbangan atau hemostasis redox dalam sel eh iaitu lah minyak sayuran eh minyak sayuran di dalam penggunaan minyak sayuran di dalam uh, produk makanan berasaskan tepung gandum eh uh, roti biskut crackers kuih muih kan kalau ada kuih muih yang tak pakai minyak sayuran then okeylah kan eh, insyaallah jadi <tuh> apakah Uh, itu minyak sayuran. Eh. Minyak sayuran yang dimaksudkan di sini lah minyak sayuran yang diproses secara ekstrim, secara melampau. Iaitu proses refine menggunakan alkali kuat, eh, soda kostik, biasanya soda kostik lah, eh, sodium hydroxide. Eh. Kemudian dia, dinetralkan dinutralkan, so tujuan uh, proses uh, uh, no, no, silap-silap. Eh. Itu Uh, minyak, yes, minyak sayuran betul. Saya silap. Eh. Saya confuse antara uh, minyak sayuran tepung gandum yang refined. Eh. Minyak sayuran bila refined, diproses secara melampau secara steam. Dia mengalami proses RBD, refined, bleached dan deodorized Kan? Uh, Refine menggunakan soda caustic atau sodium hydroxide, alkali kuat. Kemudian uh, untuk apa? Untuk mengekstrak ataupun untuk uh, meleraikan, breakdown, uh, menguraikan matrix serat, kan? Supaya minyak tu dapat keluar, dapat diekstrak dengan paling optimal, paling maksimal yield minyak tu. Kan? Minyak sawit daripada buah, minyak zaitun daripada buah, uh, minyak kelapa daripada, atau? Uh, daripada isi kelapa tu kan minyak jagung minyak sunflower daripada biji-bijian kan so semua ni di bahan-bahan ni bahan-bahan uh, asas tumbuhan ni plant based ni eh produk-produk berasaskan -produk, uh, tumbuhan ni bijirin bijian buah eh, yang mempunyai komposisi minyak yang tinggi eh minyak sayuran yang tinggi akan dihancurkan, kemudian di uh, apa, dikenakan atau direndam uh, di dalam soda kostik, sodium hydroxide, eh, untuk mendapatkan minyak yang ha, ha, mempunyai hasil yang tinggi, yield minyak yang tinggi. Bila kita ekstrak, uh, kalau kita cold press, uh, ekstrak atau yield minyak dia rendah, uh, rendah banyak, banding dengan proses RBD refined bleach to eh oh begitu itu tujuan dia so alkali ke kemudian alkali untuk extract minyak daripada matrix tumbuhan tisu tumbuhan kemudian dia dinitrilkan dengan asid kuat asid nitrik asid hidroklorik kan kan uh, eh? uh, kemudian dia, dia melalui proses ketiga iaitu proses bleaching uh, bleaching, bleaching ni biasanya melalui proses physical adsorption lah, kan? Physical adsorption untuk mengurangkan lagi kandungan-kandungan uh, komposisi protein, pro, uh, kandungan selain daripada uh, minyak sayuran itu sendiri, ya, eh? uh, begitu. Dia nak kurangkan bahan-bahan lain yang memberi bau, yang memberi rasa, uh, dia tak mau. Sebenarnya so, semua akan bercepatkan uh, kerosakan minyak, uh, minyak jadi tengit, uh, bleaching kemudian dia deodorize ataupun deodorize ni apa maksudnya dinyah bau uh, sebab tu minyak-minyak sayuran yang diproses secara ekstrim ni dipanggil minyak masak ataupun pure vegetable oil, pure olive oil kan, kalau sunflower uh, minyak masak, sunflower kalau minyak sawit, minyak masak sawit Kelapa sawit, cooking oil, palm, uh, palm cooking oil, uh, kain, uh, minyak jagung. Ini uh, semua minyak minyak yang diproses secara ekstrim, RBD proses, refined bleached deodorized. So minyak minyak ni semua eh, And, ini proses proses ni menghilangkan semua kandungan mikronutrien, hampir semua. Uh, kecuali dalam minyak sawit masih tinggal sedikit kandungan vitamin E, tocotrienol dan tocopherol, Kan? Begitu. Ada sikit. Eh? Hmm. So, uh, minyak sayuran yang diproses begini, RBD, minyak masak, pure. Pure vegetable oil. Tidak memberi manfaat pada tubuh, tidak membantu metabolic cell untuk uh, membakar kalori atau minyak tersebut. Malah dia akan menyekat proses metabolik. Dia akan menyebabkan uh, redox, uh, keseimbangan redox dalam sel akan terganggu. Bila redox terganggu, kan, uh, maka metabolik sel kita, fungsi mitokondria untuk menghasilkan tenaga ATP pun akan terganggu, terjejas. Uh, begitu maksud dia, ya. So uh, minyak sayuran sepatutnya kita kena makan dalam, dengan dalam bentuk yang asal, yang asli. Maksudnya minyak yang kita ekstrak tadi, kita perah tadi diproses secara perahan sejuk ataupun extra virgin atau virgin kan diperah sejuk baru dia ada kandungan micronutrient, polyphenol, antioxidant dengan vitamin E, pro vitamin E, carotenoids, uh, beta carotin, kan, polifenol, sterol, plant sterol, uh, Lepas tu ada apa tu, coenzyme Q10 macam red palm oil dan juga minyak zaitun ada red coenzyme Q10 yang sangat bermanfaat untuk jantung dan juga metabolic cell dan juga sebagai defense antioksiden di dalam tubuh kita, kan reverse keradangan kan dan oxidative stress yang berlaku dalam sel kan so itulah minyak yang bermanfaat ha, jadi masalahnya dalam produk makanan berasaskan tepung gandum, bukan tepung gandum je benda-benda lain pun sama juga orang tak guna minyak zaitun extra virgin ke, orang tak guna minyak kelapa dara kan ha, ataupun minyak red palm oil yang pure 100% red palm oil orang tak guna sebab dia mahal eh? dia lebih mahal jadi untuk economic skill untuk commercial untuk bersaing dari segi harga di pasaran aa, jadi orang guna minyak sayuran masak, minyak masak sayuran minyak RBD aa, eh? minyak yang diproses secara ekstrim yang mana tubuh kita tak boleh guna dengan optimal aa, ini masalah, eh? minyak ni masalah dan dia boleh meningkatkan keasidan dalam tubuh kita, kan? Dia tak boleh digunakan dengan optimal, ha, jadi masalah lah. Dan dia boleh meningkatkan uh, kolesterol, total kolesterol, meningkatkan LDL, menurunkan HDL, meningkatkan keradangan, oksidatif stres, mengganggu kesimbangan redox dalam sel kita transfer elektron untuk menghasilkan molekul ATP ha ini eh dan tambahan pula kalau dalam roti dan biskut produk bakery banyak menggunakan minyak sayuran yang semi solid yang menyerupai butter ataupun gantian pada butter mentega yang buat pada susu kan so dipanggil margarine ataupun vegetable shortening yang warna putih tu menjerin sebenarnya daripada short term vegetable short term tapi dia berwarna warna dan perasa eh perasa tiruan dan tambahan dengan antioksidan BHT BHA BHA yang sangat yang meradangkan merosakkan sel dan jangka masa panjang boleh menyebabkan kanser eh menurut setengah-setengah jurnal perubatan eh so um, bertambah mudarat bertambah eh uh, rosak sel kita bertambah radang bertambah uh, tak seimbangnya redox dalam sel menyebabkan penyakit-penyakit uh, metabolik eh bila sesuatu produk makanan menggunakan minyak sayuran uh, yang terhidrogen separa ni margarine dan shortening eh tadi minyak sayuran yang cair Eh, minyak sayuran maknanya minyak sawit ke minyak sunflower, minyak soya, minyak jagung, semua tu sama je eh? kategori. Uh, tapi minyak sawit ni lebih baik sebab dia punya, dia kandungan polyunsaturated fatty acid dia sangat rendah, less than 10%. Sedangkan minyak-minyak bijian, bijirin seperti minyak jagung, minyak uh, brown rice bran ataupun... Uh, kulit beras perang, minyak wheat germ oil, uh, ni semua tinggi polyunsaturated fatty acid. Uh, ini lagi worse, lagi meradangkan, lagi memudahkan pengoksidaan. Eh. begitu uh, eh. So, sebab tu produk-produk makanan berasaskan tepung gandum ni, biskut, crackers, uh, roti, dan kek lagi teruk sebab mereka penggunaan dalam kek sangat tinggi nak bagi dia gebu kan lembut berkrim lemak lagi tinggi kandungan minyak sayuran terhidrogen separa dipanggil partially hydrogenated vegetable oil tu dia iaitu majrin ataupun shortening yang ada kandungan trans fat ataupun partially hydrogenated vegetable oil yang dah disingkirkan trans fat oil oh, tapi masih ada eh kan dengan trans fat, uh, walaupun sekitar 1% kurang ber 1% tapi trans fat ni masalahnya kita tak boleh guna badan kita tak boleh guna dia sehingga ada sebahagian doktor mungkin tahu sehingga 27 27 tahun eh dia tak boleh diguna sebab enzim nak attack dia uh, enzim tak boleh nak bertindak balas dengan lemak-lemak uh, trans so dia menyebabkan pengumpulan lemak dalam darah plasma darah menyebabkan pengumpulan Plak, eh menyebabkan uh, kalsium deposit dalam plak eh, dinding saluran darah bahagian dalam, ah, begitu, so menimbulkan uh, apa ni penyempitan saluran darah, pengerasan dinding saluran darah, tisu-tisu saluran darah, kan meningkatkan tekanan darah, kan semua ni eh. Jadi daripada minyak sayuran tadi minyak sayuran yang bentuk cecair sepenuhnya. Kemudian dia ditukar kepada minyak sayuran semi solid iaitu minyak sayuran separa terhidrogen eh yang ada trans fat ini lagi mudarat daripada minyak sayuran tadi bertambah eh, kemudaratan dia dan tambah lagi dengan uh, bahan antioksidan sintetik BHA BHT ini semua kan kemudian ada pewarna perasa tiruan kan eh, dalam tu lagi meradangkan lagi merosakkan sel eh, dan merosakkan mitokondria Ah uh, begitu. So boleh dikatakan benda-benda ni banyak kandungan bah bahan xenobiotics. Xenobiotics ialah bahan-bahan kimia organik daripada luar tubuh kita eh yang tubuh kita tak boleh guna. Ah, uh, tubuh kita tak boleh guna, tak boleh kenal dia, tak boleh guna dia lah, tak boleh nak metabolize dia secara optimal. Eh? Uh, so dia build up dalam darah kita, dalam sel kita, merosakkan sel DNA dan juga mitokondria. So macam mana kita nak sihat? Macam mana kita nak kuat dalam kan? Itu masalahnya eh. Jadi kebanyakan begitu eh. Ha, kebanyakan begitu sama ada kek, biskut, roti, crackers kan, kuih muih bergantung. Kalau kuih muih yang dikukus macam kuih kaswi, kuih lepat pisang kan. Kuih kukus dan loyang tu, kuih apa? tepung talam, pulut ha, uh, kuih apa kukus ubi kayu kuih kukus uh, pulut pulut kuning itu uh, tu semua tak apa dia tak ada bau minyak kalau dia bau santan no problem eh ha. Uh, okey dan dia sebahagiannya dia tulis subuh butter tapi butter yang dicampur dengan uh, minyak sayuran separa terhadrogen tadi eh minyak sayuran kalau disebut banyak minyak sayuran Biasanya minyak sayuran separa atau hidrogen ataupun minyak sayuran yang uh, uh, minyak sayuran RBD oil tadi ya eh, minyak sayuran minyak masak pun tak bagus juga kan tapi kuranglah sikit daripada minyak sayuran separah hidrogen kan dia ada banyak grade minyak ni ha. Uh, dan ada juga minyak uh, dipanggil lemak sayuran tak terhidrogen, maknanya tak ada trans fat. Tapi itu pun mudarat juga. Masya Allah. Saya dah test, saya ingat ke benda ni tak mengenaikkan gula, tak naik kolesterol. Saya makan, naik eh, gula, naik kolesterol, naik. Jadi kalau kita makan sesuatu makanan, kuih mui, biskut, roti, kan? Naikkan gula, naikkan tekanan darah, naikkan uh, kolesterol, kan? Maka itu menunjukkan makanan tu sebenarnya memudaratkan makanan itu sebenarnya tidak membantu metabolic cell secara optimal. Malah dia block, dia mengganggu metabolic cell kita. Uh, ini masalah eh. Makanan-makanan berasaskan tepung gandum. Eh, roti, biskut, kek dan juga kuih muih yang ada mengandungi minyak-minyak sayuran lah. Tak kira minyak sayuran uh, cecair sepenuhnya, minyak masak, kan, minyak RBD ataupun uh, margarine, shortening, sama ada, ada trans fat tak trans fat sama juga eh. Saya dah test uh, semuanya akan build up dalam darah kita dan menyebabkan penyakit-penyakit metabolik. Penyakit, penyakit metabolik sebab apa? Bahan makanan ni, bahan lemak ni tak boleh digunakan oleh tubuh kita untuk di metabolisme menghasilkan tenaga. So the build up menyebabkan darah kita pokat kan sel-sel darah kita uh, attach melekat-lekat eh, jadi macam pulau sel Ha, macam mana oksigen kita nak diangkut secara dengan optimal kepada organ-organ pada otak, jantung, paru-paru kan, mata nak terang kan. Ha. So benda inilah eh. Ha, saya anggapkan benda macam xenobiotik. Xenobiotik biasanya bahan kimia. Eh, bahan kimia, bahan-bahan ah -bahan, uh, partikel-partikel plastik, nanopartikel plastik kan. Ha, yang banyak tak kurang tapi uh, termasuk ke bahan pewarna perasa tiruan. Minyak sayuran RBD, minyak sayuran yang uh, dihidrogenkan secara separa, sama ada, ada transfer atau tak ada transfer pun badan kita tak boleh guna. So, saya anggap dia pun xenobiotic jugalah. Sebab dia juga meningkatkan risiko penyakit-penyakit metabolik. Iaitu penyakit apa? Diabetes type 2, kencing manis lah, darah tinggi, kolesterol, penyakit jantung koronari kan maknanya saluran darah kita tu sumbatlah uh, penyakit stroke kan dan juga penyakit-penyakit yang macam apa tu urat darah bersimpul kat kaki tu kan itu semua darah saluran darah tersumbat ada yang usus yang jadi hitam reput kena potong kena uh, ubah tiup pula ha itu semua disebabkan oleh uh, sumbatan saluran darah atri, oksigen tak sampai ke usus Ogun-ogun tentu dia jadi hitam dan mereput. Ha. Akibatnya oleh build up eh kalsium, minyak-minyak lemak, trans fat, minyak yang tak boleh diguna. Dia menghalang dan menyebabkan penyempitan, pengerasan eh tisu pembuluh darah. Kan? Tak kira pembuluh darah yang kecil atau besar, capillary semua eh akan memberi impak yang negatif penyakitlah pada tubuh kita masya-Allah eh So, Masya Allah, sebenarnya uh, susah kita nak memilih makanan. So, biskut saya, ada saya beli satu biskut daripada Italy, itu biskut Bio Crackers. Buat daripada minyak Zaitun dan virgin, tepung gandum organik dan dia pula sourdough. Ha, sourdough eh. Dia tak guna yeast. Uh, dia menggunakan fermentasi daripada yeast uh, naturally yang terdapat dalam environment kita, daripada udara so tak, tak payah guna yeast tapi lama sikit lah proses fermentasi dia uh, right so biskut tu je yang paling sihat saya makan Alhamdulillah gula cantik kolesterol cantik tekanan cantik kan. kita boleh tahu eh, makan ni mudarat tak mudarat kita boleh test gula lah makan kan uh, sama ada fasting blood sugar ataupun random blood sugar dia akan tinggi daripada biasa kalau kita tak makan dia memang akan stable dia tak boleh naik sebab badan kita Allah SWT dah ciptakan dan bagi macam-macam uh, eh, -macam, uh, sistem yang komplit, memang cantik. Masya Allah. Walaupun genetik kita setiap orang berbeza-beza, tapi kita boleh uh, optimize dia. Boleh, uh, apa orang kata, boleh ubah suai. Uh, dengan cara epigenetics ataupun ekspresi gen. Kita boleh optimizekan. Kita boleh kawal atur ekspresi jin. Aha, begitu eh. Subhanallah, masya-Allah. Itulah dia uh, kalau kita ikut pemakanan sunnah yang betul kan? Uh, makan orang dulu ini tak ada eh minyak-minyak sayuran RBD, margarin, shortening tak ada eh trans fat. Tak kira lah eh. Trans fat ke tak ada trans fat pun sama. Asal dia minyak sayuran RBD juga pun tak tak bagus eh. Ha, uh, sebelum kita cerita emulsifier. Ini minyak sayuran eh. Khusus minyak sayuran dan juga butter yang dicampur dengan minyak sayuran RBD atau minyak sayuran yang dihydrogenkan separa ataupun tak dihydrogenkan separa lemak sayuran jadi eh. ha, sekarang dah ada teknologi menghasilkan margarin atau shortening tanpa diproses uh, apa ni uh, dipanggil partially hydrogenated vegetable oil maknanya tanpa proses penghydrogenan separa boleh menghasilkan lemak sayuran yang menggunakan Uh, minyak uh, sawit RBD diubah komposisi dia komposisi stearin dan uh, apa tu olein eh stearin olein dan palmitin ya tu asid lemak eh komposisi asid lemak palmitic asid lemak stearic acid asid lemak oleic acid kan so dia ubah tu uh, dan menghasilkan satu Uh, lemak soiran para pepejal macam margarin tapi minus trans fat tak ada trans fat tapi still oh, saya dah test still tak sihat juga masya Allah uh, melainkan yang menggunakan butter pure butter 100% eh, daripada susu lembu ah itu ok sama ada roti atau biskut atau crackers eh begitu eh alright uh, jadi kita nak memilih biskut roti atau kek yang tidak menggunakan minyak sawiran dan tidak menggunakan butter tiruan ataupun butter campuran dengan minyak sawiran dia hanya menggunakan butter susu lembu yang terbaik grass fed butter macam west gold Kerrygold uh, uh, kan ha ni butter-butter uh, yang a uh, dibuat pada susu uh, lembu yang makan Rumput. Jadi dia punya kandungan zat dia. Nutrien dia lagi tinggi lagi. Banyak pelbagai. Eh? Masya Allah. Dan bagus untuk uh, meningkat. Mengoptimalkan metabolic cell. Meningkatkan uh, fungsi matogram. Menghasilkan tenaga ATP. Oh, jadi badan kita steady. Eh? Masya Allah. Steady lah. Bertenaga. Eh? Bertenaga. Kalau kita lemah, letih. Fat, chronic Fatigue Syndrome. Lesu sekejap rasa lapar angin kan rasa dizzy rasa nak menggigil ni semua masalah metabolik eh masalah metabolik dalam sel kan sama ada masa, masalah metabolik masalah metabolik yang sama ada meningkatkan gula ataupun tak meningkatkan gula sama ada meningkatkan kolesterol tak meningkat kolesterol macam-macam kesan dia uh, dis, uh, menyebabkan gangguan metabolik pada sel tubuh kita kan Ha, uh, mitokondria tak dapat menghasilkan tenaga ATP dan makanan kalori yang kita makan tu tak dapat di metabolis menghasilkan tenaga itu kesan dia sebab tu kita rasa lemah lesu kan puasa pun tak larat pukul 3 dah nak menggigil pukul 4 nak menggigil sedangkan orang yang dulu-dulu puasa buka dengan minum air kurma 3 biji dah boleh terawih sampai pukul 10 malam tak ada menggigil tak ada rasa lemah begitu sistem tubuh yang efisien dan dia punya redox uh, proses redox dalam sel dia optimal dan seimbang homeostasis masyaallah begitu eh jadi ni uh, apa ni satu isu yang penting untuk kita nilaikan dan kita cuba ubahlah ubahkan perlahan-lahan eh secara amalan pemakanan kita eh Ha, kalau kita tak boleh buat sini, kita beli. Kita beli cari yang uh, roti sourdough, biskut-biskut buy crackers. Tapi susah dapat dekat kedai BMS organik saja ada. Eh. BMS organik ni ada di seluruh negara. Setiap ibu negari, negeri ada. Eh, Penang lah. KL ni melambak lah. KL memang melambak. Seremban Ada Johor Bahru, Ipoh. Semua ada lah. Alustar saya tak pasti. Kota Baru saya tak pasti. Ha, Melaka ada, Kuantan pun mungkin ada kot. Kan? Eh? Ha. Uh, so, dan carilah roti-roti sawodoh. Uh, ha, sawdoh memang bagus eh. Roti-roti organik eh. Masya Allah. So, banyak dibuat oleh orang-orang persoangan saya kecil-kecilan. Ha. Uh, dan kita belajarlah buat biskut dan roti crackers. Kek juga untuk makan seisi keluarga anak-anak kita kan. Haa. Uh, ahli keluarga kita insya-Allah dan bantulah jual kepada orang lain eh. Uh, buat sikit-sikit tak apa. Kan? Eh? masya-Allah. Uh, so uh, nampak susah tapi kita amal perlahan. Saya pun mula susah tapi slow slow eh. Kita amal perlahan. Uh, jangan kita terkejut sangat nanti kita akan jadi stres pula kan. Sebab masalah pemakanan jadi stres, tak payahlah. Sampai stres, makan je lah dulu perlahan Eh kita tingkatkan uh, apa ni ubah cara makanan kita secara sikit-sikit mula gear 1 naik gear 2 gear 3 gear 4 gear 5 dan seterusnya sampai gear 6 ha sebab saya pun 30 tahun eh nak dapatkan uh, masuk gear 5 baru tak sampai gear 6 lagi kan <güler> nah, ha nak amal pemakanan secara macam orang dulu-dulu makanan sunnah yang bebas bahan kimia ni eh dan juga bebas pada bahan-bahan makanan yang meradangkan, bebas pada makan bahan-bahan makanan yang menyebabkan gangguan kerosakan metabolik sel, gangguan redox, ha, gangguan redox, eh? proses redox. Eh? Masya Allah. Itu redox lah proses aliran atau pengangkutan elektron daripada satu bahan ke bahan yang lain, dari satu molekul kepada molekul lain. Itu yang uh, menghasilkan tenaga untuk tubuh kita dan proses-proses biologi dalam tubuh kita. Eh? Semua tu Uh, melalui proses redox, eh, proses penurunan pengoksidan. Jadi bahan-bahan uh, kimia, bahan-bahan xenobiotik, -bahan minyak-minyak sayuran RBD, kan, lemak-lemak sayuran semua ni mengganggu proses redox, aliran uh, apa ni, pengangkutan elektron antara molekul ke molekul. Dia juga mengganggu enzim, merosakkan enzim. Masya Allah. Macam mana kita nak sihat, kan? Eh? Insya Allah. So semoga bermanfaat dan Allah SWT bagi kita kekuatan lah untuk kita amal. Makanan sunnah, makanan yang sehat, rohani dan jasmani, jasad dan mental. ya Ha, uh, begitu. Untuk manfaat dengan kita, dengan keluarga dan juga masyarakat. Masya Allah. Kan? Tak kira apa saja uh, kategori kita, kan secara personal, secara berkelompok. Kita akan manfaat bila kita amal makanan sehat. Uh, bukan untuk kesihatan je Bukan untuk mengelak pada penyakit je Tapi malah untuk uh, Memanfaat pada diri kita dan pada orang lain eh? Bila kita jadi seorang yang produktif uh, Kan produktif lah Kan sehat, bertenaga Kita boleh buat kerja banyak eh? uh, Dengan berkualiti Masya Allah Berkualiti eh? Seorang pekerja-pekerja yang Uh, menghasilkan kerja yang berkualiti, yang produktif dan berkualiti, yang disukai Aha. oleh majikan kan. Disukai oleh mak ayah jika anak, Masya Allah. Eh. So, dia akan membentuk emosi yang stabil, yang baik. Itu eh. kesan daripada pemakanan ini, Masya Allah. Semoga manfaat, Insya Allah. Ini dah dekat maghrib. So, kita uh, sampai sini dulu, Insya Allah. Lepas maghrib ke Lepas اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أنقى الخاتم لما سبق الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين